Filem Pecah ni asalnya daripada sebuah novel, novel daripada fiksi. Novel ni seminggu saya baca, saya tengok novel ni memang sesuai untuk di martabatkan kepada filem lah, sebab cerita dia memang saya rasa tak ada lagi dalam Malaysia ni yang buat cerita berdasarkan novel yang dia punya genre dia lain. Pelainan dia, Filem Pecah ni dia punya genre dia banyak pada cerita thriller. Kalau kita nak compare macam Bond Identity, macam Italian Job, macam The Bank Job, dia tak ada langsung pada kisah cinta lah. Penonton sepatutnya kena tengok cerita ni, sebab cerita dia betul-betul tadi memang different, totally different. Sebab dia punya cerita dia dua cerita menjadi satu cerita, dua parallel parallel cerita menjadi satu cerita. So memang dia banyak twist cerita dia. Saya bawa watak Herman. Herman ini merupakan seorang peguam, peguam yang telah dianiaya oleh kawan dia, oleh rakan rakan sesyarikat dia, Kazim. Jadi semenjak daripada itu, Herman percaya dengan dia, menyimpan dendam terhadap si Kazim ni. So dia nak kenakan balik si Kazim ni lah, disebabkan dia nak dapat background si Kazim ni. Dia involve pula ada satu plot di mana dia kena solvekan misteri kematian nenek kepada girlfriend dia, iaitu Lydia. Lydia tu dibawa watak oleh Izrin Asminda. Filem Pecah ni menggandingkan saya dan saudara Sofi Jikan selaku pemenang anugerah pelakon terbaik tahun 2011. Saya berasa sangat bangga sebab dapat peluang untuk berlakon bersama beliau. Pembawaan watak di sini oleh saudara Sofi Jikan, saudara Buzin dan Alung memang, dan aku Mustafa juga, serta girlfriend saya dalam cerita ni, Izrin Asminda, akan memberi satu nafas barulah untuk naskah yang dipetik daripada ataupun diadaptasi daripada novel ni. Filem Pecah ni juga merupakan satu filem penceritaan yang genre dia sangat sangat unik. Genre yang ada thriller, ada action, ada love, ada satu cerita yang menarik lah. Datanglah tengok Pecah beramai-ramai sebab anda memang akan terhibur. Saya garantikan. Okey, saya membawa watak sebagai Lydia, iaitu generasi baru untuk membalas dendam kepada Bakar, iaitu lakonan Zain Rafiq. Kelainan dia, saya banyak main low. Sebenarnya watak low lagi susah daripada watak high yang saya selalu bawa. Itu adalah salah satu cabaran dia, tapi syukur alhamdulillah atas gandingan pelakon-pelakon yang sedia ada, secara tak langsung dapat membantulah, alhamdulillah. Okey, harapan saya semoga korang semua memenuhi pawagam nanti bila filem ini ditayangkan dan mendapat sambutan. Kali ini saya bawa watak Alan, tiga sahabat dengan Don dan Radhi, tiga orang penjenayah profesional bersemangat wajah hati kering, saya punya menjalankan misi-misi membalas dendam. So kami sebagai perompak lah dalam cerita ni, tapi dengan kepakaran masing-masing. Ada yang pakar IT, ada pakar pecah besi, ada yang pakar pukul besi. Dan kami merompak kali ni dengan tujuan yang baik. Kami merompak untuk membantu orang. Cerita dia macam mana, you kena tengok. Dan watak ni juga macam biasa, saya jadi sangat pendiam. Macam biasa juga, saya sangat serius. Jadi sebuah filem yang pasti pecah perut. Saya rasa ini juga antara lakonan-lakonan yang keluar dari kumpulan biasa ya, sebab kebebasan untuk berkembang tu sangat luas. Sebab novel dia sangat terbuka untuk adaptasi dalam filem. Perwatakan kami juga boleh berkembang. Jadi asal boleh kembang je, saya terus terbang. Asal boleh layan je, saya pun terus melayang. Jadi syukur alhamdulillah, saya rasa banyak kejutan-kejutan dalam filem ni. Dan filem ni memang penuh dengan surprise. Saya rasa antara suspense, action, thriller Malaysia yang antara yang original, terbaik di pasaran.